kita lihat daripada segi para pemain, pasukan Indonesia mempunyai banyak pemain-pemain naturalisasi. Malaysia memang dijajah oleh Belanda, sebab tu diorang banyak berketurunan Indonesia. Malaysia dah banyak dah punya warisan dah. Malaysia? Kata alasan lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semuanya dimanapun berada, jumpa lagi bersama saya Mbah Dul Channel. Gimana kabarnya teman-teman semua? Semoga selalu dalam keadaan sehat, semoga dipermudah dan diperlancar urusannya, aktivitasnya, dan semoga selalu dalam keadaan bahagia. Oke teman-teman, di sini ada video yang membahas tentang pemain naturalisasi Indonesia dan Malaysia. Di sini ada penggemar sepak bola Malaysia yang menceritakan tentang pemain naturalisasi Indonesia. Di sini dia bercerita mudahnya Indonesia mencari pemain naturalisasi begitu cepatnya dibandingkan dengan Malaysia. Oke teman-teman, untuk mengetahui lebih lengkapnya, yuk kita sama-sama simak statement dia dalam video ini. Both are doing very well. Like I said, in Asia Cup, pasukan Indonesia bukan saja layak ke peringkat kumpulan, tetapi mereka menunjukkan satu tahap permainan yang cukup baik. Ini menunjukkan mereka mempunyai daya saing dan mereka mempunyai kepercayaan di mana pasukan Indonesia bukan hanya pasukan yang bergelar kuat di Asia Tenggara, tetapi ini membuktikan mereka boleh menyayangi pasukan besar di Asia. Jadi itu satu kejayaan yang cukup tinggi, termasuk pasukan bawah 23 di mana kemungkinan besar akan layak ke Olimpik. Tetapi jika tidak layak sekalipun, saya rasa pasukan Indonesia berada dalam landasan yang betul, di mana ramai pemain-pemain berbakat telah bermain di peringkat yang cukup tinggi. Jadi daripada pengalaman yang ada, sudah pasti akan membantu pasukan senior Indonesia untuk bertambah maju. Ya, kalau kita bandingkan antara pasukan Indonesia dan Malaysia sekarang, ya, saya percaya pasukan Indonesia lebih progresif, lebih baik daripada segi keputusan. Terutamanya kalau kita lihat daripada segi para pemain, pasukan Indonesia mempunyai banyak pemain-pemain naturalisasi yang bermain di negara-negara lain, dan ini memberi kelebihan di mana dengan bermain di tahap yang lebih tinggi, pulang ke negara Indonesia bermain dengan kelab di Asia akan menjadi satu aset untuk setiap negara. Di Malaysia juga kita mempunyai pemain warisan ataupun naturalisasi di mana kebanyakan bermain di negara Malaysia, dan ini sedikit sebanyak tidak memberi impak yang cukup positif. FM mempunyai perancangan juga untuk mendapatkan lebih ramai lagi pemain naturalisasi, tetapi kita harus berfikir yang pemain naturalisasi ini harus bermain di tahap yang tertinggi sebelum mereka dipilih untuk mewakili negara Malaysia. Jadi kalau senario yang sama masih lagi berlaku, saya percaya pasukan Indonesia akan lebih jauh daripada pasukan-pasukan bukan saja Malaysia, tetapi akan mengejar Thailand, di mana kita tahu Thailand merupakan pasukan yang amat konsisten di Asia Tenggara. Dan kini kita nampak Indonesia, sebelum ini Vietnam, Piala Asia membuktikan yang Indonesia berada dalam satu program yang cukup positif. Now Indonesia is doing well. I can see that everywhere I go, people are talking about football. Your social media is all about football, and that generates young kids to play football. So that is a very positive thing. And to compare with Malaysia, again, Malaysia have naturalized, but Malaysia are not as well as Indonesia. Kalau kita bandingkan sekarang antara pasukan Indonesia dan pasukan negara kita, ya, kalau kita nampak pemain warisan mereka bermain di luar, mereka bermain dengan pasukan-pasukan kelab yang lebih baik di negara mereka, di mana bermain di kelab maupun Division 2 di negara Eropah. Itu merupakan satu liga yang cukup kompetitif dan mereka bermain dengan pemain-pemain yang berkualiti. Sebaliknya di negara kita, kita hanya mendapati pemain warisan yang bermain di negara kita. Jadi adakah itu membantu? Bagi saya, kita harus fikirkan untuk mengambil pemain warisan tidak salah, ya, tetapi kita ingin pemain-pemain warisan ini berkelacana di negara luar
bermain dengan kelab-kelab yang bermutu dalam liga-liga yang cukup kompetitif. Kita tahu sebabkan Indonesia memang dijajah oleh Belanda. Hello, what's up guys? Kembali lagi untuk Sembang Kencang Extra Time minggu ni. Dah lama dah aku tak cerita pasal player bola. Sebelum ni banyak pasal national team sebab international break. So sekarang ni kejohanan Euro baru bermula. So hari tu aku tengok Netherlands lawan Poland. Dan satu apa ni, dia agak viral dekat Twitter, di mana satu pemain Tijani Reinders menjadi trending di Twitter, menjadi trending di Instagram. Cakap kenapa pemain ni trending kan? Rupa-rupanya dia ada darah berketurunan dari Indonesia. So aku tengok lah sebab dia pun bermain sebagai skuad utama, player utama dalam kesebelasan utama semenjak ketiadaan De Jong injured. So dia bermain dan aku tengok pemain ni sangat baik sebab dia adalah hampir sama dengan De Jong. Dia deep playing playmaker dan dia boleh control ball, dia boleh matikan pihak lawan punya serangan, dan paling penting control ball dia tu, dan dia buat utamanya buat game pada bawah, dan paling dia boleh shoot juga daripada jauh. So aku macam tertarik lah untuk berborak pasal minggu ini Tijani Reinders. Dia lahir pada 29 Julai 1998. So kalau ikutkan umur tahun dia 25 tahun. Dia macam ni aku tengok, aku macam tertarik lah sebab betul ke dia ni berketurunan Indonesia. So aku buat research sikit pasal dia dan rupanya memang betul dia ada darah berketurunan Indonesia daripada emak dia tu dari Maluku, Indonesia. So aku rasa memang dekat sebab kalau ikutkan kisah perjalanan hidup dia berusia 25 tapi dia baru dapat call up dalam tahun lepas. Bila aku baca balik pada tahun Februari 2022, di mana Shin Tae-yong sebenarnya jurulatih Indonesia pernah berjumpa dengan dia, pernah cuba untuk approach dia untuk bermain untuk Indonesia, tapi dia menolak secara baik pada masa itu pada tahun 2022. Shin Tae-yong berjumpa dia di Belanda dan dia kata dia masih lagi dia bukan tak ada bermain dengan Indonesia, tapi dia rasa walaupun dia berketurunan Indonesia, dia bangga sebab kalau aku tengok baru-baru ni ataupun ada klip datuk dia banyak bercerita pasal Indonesia. Dia kata dia bangga ada darah tu, dan di mana dia kata dia masih, sebab dia lahir di Belanda kan, sebab ayah dia pun dari Belanda, dia kata dia masih lagi menyimpan hasrat untuk bermain dengan Belanda, dan akhirnya hasrat itu ada selepas tahun baru dia dapat panggilan. Pada 7 September 2023 dia membuat debut pertama. Kalau ikut perjalanan kerjaya dia, sebenarnya dia lahir dekat, dia membesar di Ziolo, dia lahir pun dekat sana, dia bermain pun di sana, akademi sana, dan dia membangun. Dan untuk season ni aku rasa betul-betul nama dia naik semenjak Ogos tahun lepas, di mana dia dibeli oleh AC Milan dengan harga perpindahan 19 juta euro sebab untuk mengganti Sandro Tonali. Dan aku rasa season ni walaupun AC Milan tak jadi champion, tapi aku rasa nama dia banyak disebut, sebab itulah sampai dia dipanggil untuk skuad Belanda dan bermain dalam kesebelasan utama juga. Secara overall sebenarnya kita tahu sebabkan Indonesia memang dijajah oleh Belanda, sebab tu diorang banyak berketurunan Indonesia. Dan aku suka apa pendekatan PSSI ataupun Shin Tae-yong tu sendiri, sebab dia tahu, bukan nak kata kualiti pemain Indonesia tak ada, tapi kau tahu kan, even Perancis juara Piala Dunia 2018 pun kebanyakan hampir satu tim tu sebenarnya berketurunan bukan daripada France, kebanyakan berketurunan daripada luar. So aku rasa tak salah mengikut jejak langkah Perancis, dan aku harap pun pihak Malaysia, aku suka apa yang Indonesia buat, apa PSSI buat. Aku rasa ni lah bola sepak yang aku kata apa ni menjadi trending sekarang ni untuk mencari pemain warisan di luar. So aku harap Malaysia ikut jejak langkah itu, dan aku rasa ramai juga pemain-pemain Malaysia yang darah berketurunan yang bermain di luar. Cuma siapa tengok interview aku dengan Datuk Ong Kin Swee pada aku rasa bulan lepas, aku pergi ke Sabah, kenapa Indonesia boleh berjaya, pemain warisan dia dengan pemain warisan kita adalah berbeza. Datuk Ong Kin Swee memberitahu di mana cuba bandingkan pemain warisan Indonesia dengan pemain warisan kita. Kebanyakan pemain warisan kita bermain di Liga Malaysia. Indonesia dah banyak dah pemain warisan dah diorang panggil, dan sekarang ni tinggal diorang nak panggil aja untuk kelayakan Piala Dunia ni kan. Dah 3 orang dah, 4 dah masuk 6 orang dah untuk orang cakap bermain nanti lawan Iraq nanti kan. Cepat tau, dalam berapa minggu je diorang dah panggil, dah bagi kelihatan dah easy. Malaysia kata alasan lah, tunggu orang tu call up lah, kata fake lah. Padahal aku rasa kesian dengan future talents, TMJ semua punya struggle nak bawa pemain warisan ni. FAM langsung tak fikir benda-benda macam ni. Padahal benda-benda macam ni lah kita patut buat dari dulu lagi. Sebab kalau tengokkan kualiti play kita pun, bukan aku nak cakap lah kita nampak ni kita ada play-play bagus, ada. Tapi masalahnya kita memerlukan player-player yang sekarang ni kita tengok pemain warisan kita pun itu grade A mat. Tapi masalahnya langsung tak boleh bawa.
langsung tak nak buat kerja, langsung tak nak scouting dorang. Kalau tengok kat Indonesia pun, diorang ada scouting dorang. Diorang ada juga orang cakap membuat sesuatu dalam, orang cakap membawa player-player ni, dorang bawa, dorang berjumpa, dorang bincang, okey ada kawan nak main untuk Indonesia. Main. Malaysia tak ada scouting FFM sendiri. Nak kena future talents, kena ada scouting, kena buat cari-cari tau. Ini tak ada, Mat. Allah ya Rabbi. Aku kalau nak selawat ni, mau pengsan. Walaupun itu saja video kita kali ni. Nak buat aku dah kacau aku dah. Dia bila aku record video ada je dia kacau. Okay. Nak apa? Walaupun itu saja video kita kali ni. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kalau cerita masalah pemain naturalisasi, mungkin Indonesia lebih mudah dan lebih banyak. Karena Indonesia habis dijajah oleh beberapa negara dan penjajah berkawin dengan orang Indonesia dan memberikan keturunan. Nah, semoga video tadi menjadi informasi dan bermanfaat untuk teman-teman semua. Terima kasih yang sudah menonton dan sudah subscribe. Yang belum subscribe, silahkan subscribe karena subscribe itu gratis. Oke, saya minta pamit dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.